Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, saya Adibah binti Baharudin. Saya adalah pelajar yang kedua batch tahun 1972 di Yayasan Anda Akademik, waktu Jalan Stony, Kampung Baru. Saya masuk ke Yayasan Anda ini setelah ada satu sekolah yang mengatakan menampung budak-budak yang tercicir di seluruh negara lah. Dan tu saya mula-mula ni, kami ini adalah bersekolah kebangsaan biasa yang memang tak reti pakai skirt lagi kan. Jadi bila masuk yang sandar tu, kena syarat dia kena pakai baju kurung dulu. Belum nak kata kena pakai tudung ke, belum lagi. Tapi untuk hari yang pertama tu, dia briefing kami, Datuk Seri Anwar Ibrahim ni, Cikgu Anwar lah senang, sentiasa memberi galakkan menyebut bahawa tujuan Yayasan Anda ni ialah untuk melahirkan insan-insan akademis yang bertakwa. Jadi dia cakaplah pasal Islam. Jadi bagi kami yang mula-mula masuk ni rasa syok, dia rasa macam terkejut lah. Ini macam sekolah agama dah pula. Kita masa tu dia punya apa, kita punya pemahaman bahawa dia sebut bab-bab Islam ni macam benda yang takut sikit lah kan. Tapi bila dah duduk kat situ dalam sebulan, dia akan beri menceritakan Islam tu apa, way of life kan, semua. Di samping tu dia pun kata kalau boleh, saya hendaklah student saya yang perempuan ni dengan apa, bersopan, dan kalau boleh letaklah tudung, macam tu. Jadi kami ni yang baru masuk ni rasa macam, rasa berlainan sangat lah. Tak pernah lagi nak jumpa ada sekolah nak kena pakai tudung kan. Jadi tak apalah, benda macam tu kami pun buatlah ikut. Tapi bila balik pada sekolah, kami buang tudung. Jadi macam satu benda yang apa orang kata, trend yang ada. Sebab masa tu keadaan yang di apa, keadaan masyarakat kita tu belum lagi yang ada yang bertudung, walaupun dia anak ustaz ke kan. Tapi alhamdulillah, bila di Yayasan Anda, di samping Datuk Anwar Ibrahim, Cikgu Anwar, dan apa itu, guru-guru di sekolah tu sentiasa melihatkan pada kami, dah cakaplah bab-bab Islam semua, tapi tentang mengatakan aurat tu belum lagi. Maknanya dia pun bukanlah kata nak paksa kita, tapi dalam keadaan dia berseloroh lah, berapa dia kata, macam dia tegurlah kami pelajar-pelajar perempuan, ai bila nak letak tudung, bila nak letak tudung kan. Jadi kita pun bila dah macam saya lagilah, anak ustaz kena peli lah selalu kan. Macam kita apa, tak meletakkan tudung. Tapi dalam keadaan macam tu, saya dan geng-geng saya kebetulan masuk sekolah tu ada kawan-kawan yang lama satu sekolah kan. Kami pun cubalah pakai sikit-sikit-sikit kan. Tapi banyak benda-benda yang dia akan, di samping dia mengajar tentang pelajaran-pelajaran macam Cikgu Anwar ni, dia pakar mengajar kami lah subjek sejarah kan, dan kertas am. Saya dah tingkatan 6 rendah waktu tu, baru umur nak masuk 18 tahun kan. Jadi banyak benda lah yang dia akan sebut bab-bab kehidupan Islam, way of life kita, cara hidup kita. Mana dia tekankan itu dulu, persoalan-persoalan bab-bab kita yang dah tahu ibadat, semayang apa semua tu, Islam kita tangtu je lah kan. Tapi di samping tu, setelah kami ada kat situ, saya terutamanya geng-geng pelajar perempuan yang mana yang ada sikit, dia akan hantar kita orang. Persaingat-saingat dia akan hantar saya dan 2-3 orang pelajar perempuan dan lelaki, dalam 5 orang daripada Yayasan Anda, kami pergi berkursus dakwah, latihan kader dakwah. Pertama dia hantar kumpulan kami pergi dekat apa, ITK masa tu, sekarang dah UTM lah, kat Jalan Gedi tu kan. Maknanya berkursus kat situ, bawa latihan perjuangan lah, apa Islam lah, apa semua. Jadi benda-benda macam ni dia sentiasa bagilah kemudahan pada kami, pendedahan-pendedahan seperti perkaderan, pergi kursus bersama-sama pelajar-pelajar daripada apa, universiti-universiti tempatan, UM ke, UPM ke, UKM ke. Jadi kami pelajar seanda ni termasuk juga dalam golongan tu, walaupun masih tingkatan rendah kan. Tapi kami juga menubuhkan persatuan siswa yang seanda. Waktu tu bila kita pergi semua ni, masih lagi tak ada orang yang memakai tudung. Kami je lah pelajar yang seanda ni. Orang tanya, pasal apa pakai tudung? Pasal apa pakai tudung? Siapa yang suruh kan? Jadi kita pelopor macam tu lah. Jadi bila pergi kat latihan kader-kader ni, dia orang akan menanya kami,
siapa yang bagi macam ni? Ya, kami menjawabnya ialah tentulah Datuk Seri Anwar Ibrahim dan guru-guru yayasan anda kan. Ha. Itu satu perkara. Dan kami bawa benda-benda ni di sentiasa atas kita lah, ke kerusu-kerusu yang macam tu. Kalau bab di mengajar pula, ha, itu dia memang menekan sangat. Di segi mengajarnya dalam 40 minit, 10 minit tu mesti ada introduksi dalam perjuangan keadilan, kebenaran dengan cara kami lah, baru peringkat rendah ni kan. Ha, jadi motivasi macam tu, di samping kita dah pergi latihan-latihan pengkaderan dekat UPM lah, dekat UKM lah kan. Jadi banyak benda yang kita dapatlah daripada pendidikan dia tu. Sehinggalah bila kami dah di tahun akhir tahun 73, kami cubalah, taklah semua yang pakai tudung ni kan, tapi daripada yang nampak jambul tu, yang terdedah macam tu, kami cuba cuba ubah sikit-sikit kan, sampailah ke satu keadaan. Saya ingat saya di tahun akhir kami dah boleh membawa perubahan ni kan, mana memakai tudung dengan lengkap sikit lah kan. Walaupun masa tu masih lagi dalam kalangan kita di universiti-universiti tu tak bawa perkembangan yang macam ni sangat lagi kan. Dan akhir bila dah sampai habis kami di Yayasan Anda, semua pelajar-pelajar ni akan pergi merata-rata universiti lah. Ada yang pergi ke UM, ada yang pergi ke UKM, ada yang pergi UPM, dan saya seorang saja yang hanya dihantar ke dapat belajar di ITM kan. Bila belajar di ITM ni, cabaran saya memang paling besar kan. Saya takut dia sampai ke ITM tu, rasa takut, tapi di atas perkadiran dan usaha perjuangan dan kebenaran yang dah diajar oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ni, kita cuba juga buat satu perjuangan kat ITM. Dekat universiti-universiti lain pun sama macam tu. Jadi kalau macam kami yang bertudung di universiti-universiti tu, di ITM ke, orang semua panggil, oh ni dia grup Anwarism. Ha, macam itulah dia punya sambutan macam tu. Dan bersyukurlah kan, saya di ITM tu memang agak mencabar sangat lah. Sebab memang pelajarnya pelajar Islam semua, pelajar Melayu. Tetapi dia punya apa, masalah tu cukup banyak. Kadang-kadang saya sampai, bapak saya kata baliklah, tak payah belajar kat sini, macam nampak sosial tu teruk sangat kan. Saya beritahu Datuk Seri Anwar Ibrahim, tak mahu saya tak nak belajar dah Cik Anwar. Kau saya dah hajar perjuangan apa-apa, kau kena buat sesuatu di ITM. Tapi ialah dengan apa orang punya karisma dia kan, dia punya semangat suruh kita buat sesuatu perjuangan dekat sana. Alhamdulillah lah. Tapi di ITM tahulah kita ni ada cabaran macam-macam, demonstrasi lah apalah kan. Tapi saya rasa saya tak menyesal lah dengan keadaan yang apa berlaku, walaupun saya kena tangkap ke sekejap kan. Tapi apa, pendedahan-pendedahan tu kita dah belajar daripada perjuangan yang diasaskan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan saya memang bersyukurlah sangat atas asas yang diberi oleh pengajaran di Yayasan Anda tu. Banyak juga kawan-kawan saya semua yang di Universiti Melayu sampai sekarang. Dan kami bersyukur juga bila dah kita dah habis masing-masing di universiti, di ITM, di semua, dan dia telah menghasilkan pelajar-pelajar daripada Yayasan Anda, terdiri daripada profesional-profesional. Jadi apa perjuangan yang macam tu, saya kata alhamdulillah sampai setakat ni lah. Sampai sekarang saya tengok daripada pelajar-pelajar, khusus daripada Yayasan Anda ni, adalah membawa sedikit apa ni, latar belakang masing-masing yang diajar oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dan kawan-kawan dia di Yayasan Anda. Dari segi kita kalau macam kata nak popularkan tudung ke apa ke, memang daripada sinilah basic yang kita dapat. Alhamdulillah kita dah ada masa bila masuk universiti-universiti, ada grup-grup usrah kan, grup-grup dakwah, dan perkembangan tu memang kita nampak sangatlah. Memang hasil didikan dia lah, makna orang panggil apa, training-training yang diberikan. Tapi setakat ni alhamdulillah lah, memang tercapailah cita-cita dia untuk melahirkan insan-insan akademis yang bertakwa kan. Ha, setakat tu lah saya rasa.